kita dah tengok water, kita dah tengok carbohydrate, kita dah tengok lipid, kita dah tengok protein. The last one kita nak tengok nucleic acid. This one adalah 5 micromolecules yang kita nak belajar dalam badan kita, which is basically nucleic acid ataupun Na. Now kita nak tengoklah kita punya DNA, kita nak tengok kita punya RNA dan apakah ia. Alright. So by the end of this lecture, you should be able to state the structure of nucleotide as the basic composition of nucleic acid, which is DNA and RNA. Means awak kena nyatakan sahaja. Awak kena illustrate juga the structure of DNA based on the Watson and Crick model. State the types of RNA, iaitu ada 3 jenis RNA. Awak tak perlu explain lebih, cuma awak perlu tahu apakah ia dan di manakah ia. Function dia sikit supaya kita lebih faham, supaya awak tak adalah hafal membuta tuli. Okay, the last one is you kena be able to compare the DNA and juga RNA structure. Okay. So basically, nucleic acid tu apa benda? Dia adalah protein synthesized. Basically sebelum adanya protein, dari mana datangnya protein itu, macam mana kita nak menghasilkan sesuatu jenis protein. Let's say protein A, informasi itu datangnya daripada DNA. Okay, basically datangnya daripada nucleic acid. Okay, dekat DNA itu dia punya compound yang form DNA ni compound yang form sebiji setiap butir itu dipanggil nucleic acid. So basically dia adalah nucleic acids are polymers. Bila kata polymer mean banyak-banyak molekul dalam satu chain made up of monomers called nucleotide. Okay, dekat DNA itu DNA ni kita nampak besar, tetapi the single sebutir the monomer yang made up this DNA itu kita panggil nucleotide. Okay, dan nucleotide pula ada nucleic acids pula terbahagi kepada dua, iaitu deoxyribonucleic acid ataupun DNA, deoxyribonucleic acid, DNA ni adalah DNA. Deoxyribonucleic acid dia adalah the one yang contain information that is important for our body, basically for the cell activity including the cell division, itu berada di dalam nukleus. Kita juga ada another form of nucleic acid yang kita panggil ribonucleic acid, which transfer the information essential for the to produce the protein. Basically nanti kita akan belajar dekat dalam chapter 6. DNA itu tak boleh keluar daripada nukleus, tetapi dia mempunyai informasi untuk menghasilkan sesuatu jenis protein. Dia tak boleh keluar, tetapi untuk menghasilkan protein semua benda ni dekat luar. Jadi macam mana kita nak bawa macam mana kita nak ambil informasi daripada DNA itu? Kita buat photostat. Kita hasilkan RNA. From DNA kepada RNA. Okay. After that, RNA tadi dia akan digunakan untuk menghasilkan, to produce protein. Okay. But this DNA and RNA dia adalah nucleic acid. Okay. Itu yang dikatakan RNA dia akan transfer information, okay, from DNA to the RNA in order to produce protein. So basically ini adalah DNA and RNA. Basically the single strand ini adalah RNA. DNA pula dia adalah double stranded molecule. Okay. DNA dia memang bentuk helix, dan kenapa DNA ni kenapa DNA ni dia kena ada dua strand, because kita nak protect this one. We want to protect this bases, the nitrogenous base ni daripada dia expose. Sebab kalau dia expose memang DNA akan hancur. So kita nak, ini adalah harta kita ni, di tengah ni yang sangat penting. So kita protect dia. Okay, RNA pula ada single strand, and kalau kita tengok in term of bases, this one kita dah belajar satu kata 5, ada 4 bases yang kita panggil CGTA, cytosine, guanine, adenosine and juga thymine. Cuma untuk RNA dia ada CG and juga A, tetapi dia tidak ada T. Thymine ini dia bukan thymine, dia dipanggil uracil. Apa yang membezakan thymine ni ada this methyl group, CH3 group, tetapi uracil ini tak ada CH3. Tetapi basically they are almost the same thing lah. Okay, kalau dalam DNA ada CGTA, dalam RNA kita ada CGUA. Okay. Untuk more video nanti saya akan attach sekali dekat my lecture lah, nanti saya akan letak. So mari kita tengok the structure of nucleotide. Kalau amino acid tadi NCC, okay, ada amino group NH2, ada carboxyl group COH, ada
ada H dan juga ada R. Ini adalah amino acid. Kalau nucleotide, kita akan ada 3 benda. It's made up of 3 component. Dia sangat kompleks. First, kita ada this pentose sugar. Kenapa dia dipanggil pentose sugar? Sebab dia ada bentuk pentagon and it is 5 carbon molecule. Carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4 dan this one carbon 5. Kemudian dia ada attach kepada carbon yang pertama akan ada this nitrogenous base. Inilah dia CGTA ataupun ini dalam DNA, kalau dalam RNA kita ada CGUA. Itulah dia nitrogenous base. And then kita ada phosphate group. This one ini sangat penting sebab it gives the backbone. Dia akan bagi dia sebab phosphate ni dia negatively charged. Bila banyak-banyak negatively charged, dia akan bagi DNA itu overall negatively charged. Sangat penting ni DNA ini semua akan charge dia adalah overall negative charge sebab banyak phosphate dekat sini yang bagi dia negatively charged. Okay, this one I will draw sendiri. Dan apa yang membezakan DNA dengan RNA selain daripada base itu sendiri, kalau DNA CGTA dan juga kalau RNA CGUA, pentose sugar itu juga berbeza dalam DNA. Okey, kalau dalam DNA and RNA dia berbeza sebab dalam DNA dia punya pentose sugar adalah deoxy, means tidak ada oksigen. Kalau RNA dia ada oksigen, dia adalah oxyribose. Macam mana rupanya? Mari kita tengoklah. Okey. Kalau dalam DNA, as you can see, as I said, dekat carbon number 2 tadi, deoxyribose, dia tidak ada hydroxyl group, dia tidak ada OH. Instead, dia hanya ada H sahaja. Berbanding dengan dalam RNA, dia adalah ribose sugar. Maksudnya sekarang dia ada oksigen. Kalau kata deoxy, mari kita tengok anak-anak. D maksudnya tak ada ataupun dia buang. Maksudnya sekarang deoxy means buang oksigen. Maksudnya tak ada oksigen. That's why namanya DNA. Deoxyribose nucleic acid. Okay. Manakala RNA dia ada this oxygen. But basically rupa yang lain adalah sama. Yang membezakan adalah the presence of carboxyl group OH ni. Whether oxygen, the hydroxyl group is present or not dekat carbon number 2 of the ribose sugar. Okay. Kemudian itu adalah pentose sugar. How about the nitrogenous base? Untuk nitrogenous base kita tahulah memang CG. Memang kita tahu CGTA kan. So basically we have this CGTA. This amino acid, this nitrogenous dia akan dibagi kepada dua. The first one, this CNT dia adalah pyrimidine, ANG dia adalah purine. So basically kalau kita tengok rupa mereka, untuk purine ia terdiri daripada dua ring, 6-membered ring. Okay, yang terdiri dia ada dua ring lah. This one adalah adenine, this one guanine. You don't have to know the structure. Just tahu yang purine ini dia terdiri daripada dua ring, dua 5-membered ring. Okay, manakala pyrimidine, okay, ia terdiri daripada single member, ada 6-membered ring sahaja. Okay, dia bentuk hexagon. Manakala this one kita memang akan ada hexagon dan juga pentagon lah. But dia adalah single ring. Kalau ni ada dua cincin, this one hanya ada satu cincin sahaja. Untuk purine terdiri daripada A and G. Manakala pyrimidine dia adalah C, T dan juga U. Macam kenapa saya ingat CGTA? Because C memang akan pair dengan G, manakala T dia akan pair dengan A. Tetapi C dengan T dia adalah pyrimidine, G dengan A dia adalah purine. Cara dia orang pair ni, satu purine dia akan pair dengan satu pyrimidine. Kalau you tengok C dengan G, C ni adalah pyrimidine. Dia akan pair dengan satu purine. In this case dia adalah guanine. Okey, dia tak boleh pyrimidine, tidak. Dia purine pair dengan pyrimidine. Dia tak boleh purine, dia tak boleh pyrimidine lah. So ini yang saya dah cakap tadi, bases in DNA. Kalau awak tengok gambar yang telah selukis ini, yang hijau ini adalah thymine, yang purple ini adalah adenine. You boleh nampak bahawa this thymine dia akan pair dengan adenine. Dan awak boleh nampak untuk hydrogen bond yang akan pair diorang ni, dia adalah hydrogen bond. Tetapi hydrogen bond dia adalah berbeza. Kalau T dengan A, dia ada dua hydrogen bond.
kalau C dengan G, kalau in this case kita ada C dengan G, hydrogen bond dia ada 3. Macam mana nak ingat? Awak ingat CGTA. T ni awak ingat 3. Tetapi awak ingat T dengan A ni dia bukan 3. Bukan 3. Maksudnya T dengan A ni dia akan pair 2. Yang 3 itu adalah C lah, C dengan G. Awak ingat T, awak ingat satu saja. Awak ingat T dengan A. T, oh 3, bukan 3. Maksudnya dia ada 2 hydrogen bond. Manakala yang 3 hydrogen bond itu adalah C dengan G. Awak tak perlu pun nak hafal CG 3, CG ada 3 hydrogen bond, CG ada 3 hydrogen bond. Tidak. Awak hanya perlu ingat, awak perlu faham satu saja. Awak ingat satu saja. T, ini tips yang saya nak kongsi. Awak ingat T ni bukan 3. So, dia 2 hydrogen bond. Jadi, yang 3 itu adalah C dengan G. Alright? Susah ke biology? Tak pun. Awak hanya perlu ada tips-tips yang saya akan always share with you. Macam mana nak hafal. Ingat CGTAT. Bukan 3, maksudnya 2 hydrogen bond. Okay? Nanti kita akan tengok macam mana this phosphorus ester bond akan form lah. But basically ini adalah satu strand of DNA. This one satu strand of DNA. Dia akan pair berhadapan and eventually dia akan form this alpha helix structure. So macam mana the formation of phosphorus ester bond in the structure of nucleic acid? Basically kita fokus dekat carbon number 3. Tadi kita dah fokus dekat carbon number 1 di mana nitrogenous base akan berada. Yang ni kita tak kacau. Carbon number 2 yang menyebabkan dia adalah in this case macam mana dia adalah DOC ataupun oxyribose. Cuba awak tengok dekat carbon number 2. Dia ada oksigen ke tak ada oksigen yang this one? Dia ada oksigen kan? Kalau dia ada oksigen, adakah dia DNA ataupun adakah dia RNA? Awak rasa apa? Dia adalah, cuba awak teka dulu. Dia adalah RNA. Kalau DNA dia tak ada oksigen, dia ada hidrogen sahaja. In this case, dia adalah RNA lah sebab dia ada oksigen. Okay? Now, macam mana satu nucleic acid dia bergabung dengan another nucleic acid? In this case, kita fokus dekat carbon number 3. Dekat carbon number 3, tak kisahlah DNA ataupun RNA, memang akan ada OH group. Apa yang berlaku? Condensation berlaku. Bila condensation berlaku, maksudnya kita akan buang H2O. Okey, macam mana H2O tu nak ada? Awak tengok dekat carbon number 3 kita ada H dan O. Okey, akan adanya H2O. In this case, dia akan join dengan phosphate daripada the second nucleic acid. Dia akan ambil sahaja satu atom oksigen dan satu atom of hydrogen, dua atom of hydrogen, H2O. This one H2O akan keluar. Jadi oksigen ini memang directly dia akan connect dengan this carbon. Hence dia akan form like this lah. This one instead of glycosidic bond dan sebagainya disebabkan dia melibatkan phosphate dan ia melibatkan molekul this ada ester group. Nanti you belajar lebih dalam chemistry. This bond kita panggil phosphodiester bond. Terus bergabung dua nukleotide. Kalau dua nucleic acid. This one satu nukleotide, this one satu nukleotide. These two bila ada dua nucleic acid maksudnya this one adalah dinucleotide. Okay. Dua nukleotide. Alright, this one I don't have to go through sebab kita dah belajar banyak lah. Kemudian kalau awak tengok pula untuk DNA ni dia ada direction. Dia ada 5' to 3' direction. Kalau you tengok macam mana kita nak tahu? Kita tengok this carbon yang kelima. CH2 ni. Kalau CH2 ni dekat atas, automatic dia adalah 5'. Dan macam mana kita nak tahu the direction another 3'? Awak tengok dekat carbon number 3. Ini adalah carbon number 5. Awak tengok dekat carbon number 3. Kalau carbon number 3 itulah phosphate. Maksudnya sekarang kalau 5' dekat sini, 3' tu adalah carbon Carbon ketiga dekat sini. Maksudnya direction dia adalah macam ni lah. 5' to 3'. Kalau awak tengok yang dekat sebelah ni pula. Okey, inilah dia 5' to 3' sebab carbon number 5 dia dekat sini. Carbon number 3 dia dekat sini. Maksudnya inilah direction dia 5' to 3' direction. Ini sangat penting ketika chapter 6 nanti kita akan tengok kepentingannya. But you have to understand 5' to 3' direction ia berlaku bila ada this one
tengok carbon number 5 dekat atas ni, awak cari carbon number 3. Oh, dekat bawah, maksudnya 5 prime sini, 3 prime sini,